Sempena perhimpunan bulanan yang kita adakan di peringkat IPD ini, saya sukacitalah memaklumkan bahawa kita menikmati kadar penurunan indeks jenayah bagi IPD Ampang Jaya sebanyak 21%, ya. Di mana kita telah berjaya mengekang kaitan-kaitan berkaitan dengan pecah rumah. Bagi jenayah harta benda, kita telah dapat menurunkan kadar jenayah kepada sebanyak 28%. Walau bagaimanapun, terdapat peningkatan sedikit dalam jenayah kekerasan, di mana terdapat peningkatan sebanyak 8%. Bagi kes samun di kawasan Taman Melawati, itu samun di premis makanan, di mana pelanggan-pelanggan telah disamun harta-harta mereka, iaitu beg-beg, handphone dan sebagainya, kita masih lagi menjejaki penjenayah tersebut. Tetapi kita akan terus berusaha untuk mengelakkan kejadian-kejadian baru, sebab kemungkinan menjadi ikutan kepada anak muda setelah kes tersebut berlaku. Mereka mula menggunakan ataupun menggunakan modus operandi yang sama, iaitu menggunakan motosikal, menutup muka dengan visor ataupun cermin muka, helmet yang gelap ataupun pelbagai warna. Dan kita setelah mengenal pasti MO ini, kita akan meneruskan operasi mengekang kegiatan-kegiatan samun menggunakan ataupun menjalankan aktiviti dengan menggunakan MO seperti tersebut.